hari ini kita sambung video ke-7 baca Quran ni. Semalam kita dah buku surah Al-Ma'idah yang correlation dia dengan surah-surah lain. Dalam surah Al-Ma'idah ni Allah ada banyak menceritakan terkandung perkara yang halal dan haram, termasuk syariat ataupun akad-akad yang kita boleh patuhi. Dan dalam surah Al-Ma'idah ni tujuan Allah turunkan akad-akad ataupun syariat Allah ni satu untuk memelihara agamanya. Dan dalam surah Al-Ma'idah ni ayat 54 maksud dia, hai orang-orang yang beriman, barang siapa di antara kamu yang murtad dari agamanya. Nak habis aku tu. Tapi itu yang first lah, untuk melihara agama. Tujuan Allah turunkan syariat dia. Tujuan Allah halalkan dan haramkan serta-serta perkara. Yang kedua, menjaga jiwa. Menjaga jiwa dalam ayat, dia bagi contoh ini ayat ke-32. Oleh kerana itu kami tetapkan suatu hukum bagi Bani Israel bahawa barang siapa membunuh seorang manusia bukan kerana orang itu membunuh orang lain atau bukan kerana membuat kerusakan di bumi, maka seakan dia telah membunuh manusia seluruhnya. Itu salah satu contoh nak ayat sebut menjaga jadi dalil haram membunuh kan, menjaga jiwa atau menjaga nyawa orang lain. Yang ketiga, menjaga akal. Sebab dalam surah Al-Ma'idah juga dia mengharamkan meminum khamar, arak. Menjaga akal, salah satu contoh. Yang keempat, menjaga kehormatan. Larangan berzina pun dalam surah Al-Ma'idah ayat ke-5. Dan yang kelima, menjaga harta. Ada larangan dalam surah Al-Ma'idah, ada larangan suruhan memotong tangan bagi orang yang mencuri. Dan tujuan syariat Allah ni untuk memelihara kemaslahatan manusia. Dan apa yang Allah halalkan, apa yang Allah haramkan ni macam undang-undang, macam hukum huda lah, memelihara manusia. Itu first. Dan dalam surah Al-Ma'idah ni pun ada diceritakan tentang akad-akad kita ni ataupun syariat Allah ni, kita akan dipertanggungjawabkan di akhirat nanti. Macam dalam surah Al-Ma'idah ni ayat 109, ingatlah hari waktu Allah mengumpulkan para rasul, Allah bertanya kepada mereka, apa jawapan kaummu terhadap seruanmu? Para rasul menjawab, tidak ada pengetahuan kami tentang itu, sungguhnya engkau lah yang mengetahui perkara yang gaib. Allah tanya Rasul, apa kaum-kamu jawab tentang suruhan kamu kan? Rasul jawab, I don't know, kami tak tahu kan. Salah satu cara nak interpret benda ni kan, Nabi tak tahu dia jawab apa. So Allah akan tanya kita apa yang kita buat tentang apa respon kita terhadap seruan-seruan Allah ni, apa yang kita buat. So maksudnya kat sini, di hari akhirat nanti, tentang akad-akad kita dalam surah Al-Ma'idah ni, perkara yang halal, perkara yang haram, kita akan dipertanggungjawabkan sama ada kita melaksanakan hukum Allah atau tidak. Dan itu surah Al-Ma'idah. Dalam surah Al-Ma'idah ni juga ada diceritakan, ada sebab kenapa dinamakan surah Al-Ma'idah. Yang pertama, dia ada berkait dengan kisah Al-Ma'idah. Seperti dalam dalam surah ni juga ayat 112 hingga 115, dia menceritakan tentang kaum Nabi Isa dari langit. Dan dia orang janji lah, kami ingin makan hidangan itu supaya kami tentera hati kami dan supaya kami yakin bahawa kamu telah berkata benar kepada kami, dan kami menjadi orang-orang yang menyaksikan hidangan itu. Dan kaum Nabi Isa ni janji lah, dia dah berakad, dia nak
Okey, turun makanan ni nanti kita orang nak ni beriman kepada Allah. Kerana Allah turun perkenalkan doa Nabi Isa ni. Tapi Allah juga berfirman, sungguhnya aku menurunkan hidangan itu padamu, barang siapa yang kafir di antaramu sesudah turun hidangan itu, maka sungguhnya aku akan menyiksanya dengan siksaan yang tidak pernah aku timpakan pada seorang pun di antara umat manusia. Itu satu sebab kenapa dinamakan surah Al-Maidah. So, dalam awal surah ni ada diceritakan Allah ada suruh kita penuhi akad-akad. Dan diceritakan dalam surah, bukan diceritakan, dan dalam surah Al-Maidah ni Allah bagi tahu perkara yang dihalalkan, perkara yang diharamkan, syariat-syariat Allah, semua benda yang perintah-perintah Allah senang cerita. Dan dia benda sama lah. Kenapa Allah dah bagi kita macam dalam surah An-Nisa, Allah sempitkan Bani Israel punya, Allah haramkan setiap perkara yang sebelumnya dihalalkan. Allah sempitkan kehidupan Bani Israel. Dan untuk orang-orang yang beriman ni Allah luaskan nikmat. Allah halalkan binatang-binatang ternakan kecuali babi dan semua tu. Tapi Allah juga haramkan satu perkara. Itu sebagai macam syarat lah. Sama macam dalam surah ni, sama dalam kisah Al-Maidah ni, mereka nak hidangan, Allah bagi hidangan, tapi dengan syarat korang kena beriman. Sama macam dalam surah cerita surah Al-Maidah ni, basically apa benda yang dalam surah Al-Maidah ni sebenarnya nak Allah luaskan nikmat-nikmat kita dengan syarat kita kena penuhi syariat-syariat Allah ni. Dan macam dalam surah ayat 109 ni, bila kita tak penuhi akad-akad ataupun syariat-syariat Allah ni, kita akan dipertanggungjawabkan. Dan itu surah Al-Maidah. Sebenarnya kita tengok surah Al-An'am. Pertama surah Al-An'am. Surah Al-An'am ni diturunkan pada satu malam je. Tapi dia tak turun sekaligus, dia turun secara berperingkat. Dalam malam 70,000 malaikat yang memiliki salju, suara keras lagi memekik, berhimpun sambil mengucap tasbih penuh ketulusan. Pada malam surah ni diturunkan. Pada malam tu, 70,000 malaikat turun sekali. Di samping dengan surah Al-An'am yang ada sebab dia. Pertama kita tengok tujuan diturunkan surah ni. Pertama surah ni diawali dengan segala puji bagi Allah. Dan dimaksudkan dengan segala puji bagi Allah tu, surah ni menceritakan tentang persaksian terhadap keesanan Allah, tauhid kepada Allah. Dan di dalam surah ni juga ada ceritakan larangan berbuat syirik. Larangan berbuat syirik ni ada banyak dinyatakan dalam surahnya. Seperti yang dinyatakan dalam buku ni. 30% dalam surah ni menceritakan tentang larangan syirik pada Allah. So, untuk siapa surah ni kan? Surah ni diturunkan untuk first untuk orang beriman lah. Kenapa? Supaya bila kita baca ayat-ayat dalam surah Al-An'am ni, makin bertambah keimanan kita, makin bertambah kecintaan kita pada Allah. Itu pertama. Yang kedua, surah ni juga diturunkan untuk orang-orang yang tak percaya Tuhan, yang ateis ataupun kaum materialism. Materialism ni orang yang percaya semua benda kat dunia ni segala hujah-hujah yang diberikan oleh orang-orang ateism ni. Seterusnya kaitan surah ni dengan surah lain. Pertama, surah-surah sebelum ni ada menceritakan tentang ahli kitab. Macam mana ahli kitab yang mendustakan Allah dan diberi ayat-ayat Allah,
kemudian dia mendustakan Allah. Dan dalam surah ni pun benda sama juga. Dia menceritakan sebenarnya orang yang tak percaya dengan Tuhan lah. Bukan di kitab dia, yang tak percaya dengan Tuhan, tak percaya langsung dengan Tuhan. Dan yang ada juga diceritakan bila orang-orang yang tak percaya Tuhan ni bila diberi bukti-bukti, dia orang tak nak terima. Dan kalau ikut zaman Nabi zaman Muka dulu, orang-orang yang dalam surah ni semua kaum musyrikin Mekah. Tapi basically dalam surah ni diceritakan tentang orang yang tak percaya pada Allah. Seperti surah Al-Maidah. Kalau kita tengok surah Al-Maidah ayat 120, ayat terakhir sekali, ini salah satu benda yang relate lah dengan surah Al-Maidah dengan surah Al-An'am. Ayat 120 ayat 120 tu maksud dia kepunyaan Allah, kerajaan langit dan bumi dan apa yang ada di dalamnya. Kemudian disambung ke ayat 1 Al-An'am. Segala puji bagi Allah yang menciptakan langit dan bumi. Dia dalam surah Al-Maidah, dalam surah Al-Maidah itu Allah ceritakan akad semua kan. Lepas tu dia sambung. Dia nak sambung surah Al-An'am. Allah cakap kepunyaan Allah ni kerajaan langit dan bumi semua bla bla bla. Kemudian disambung segala puji bagi Allah yang menciptakan langit dan bumi. Itu antara kaitan dia dengan surah yang lain lah. Dan dalam surah Al-An'am ni, kebanyakan ayat dimulakan dengan huwa atau huwa. Huwa dalam bahasa Arab. Bahasa Arab dia huwa, bahasa Melayu dia ataupun kul ataupun katakanlah. So bila ayat yang start dengan huwa ataupun dia ni, dia menceritakan tentang kudrat Allah ataupun kekuasaan Allah. Bila jumpa ayat yang dimulakan dengan kul, katakanlah ni, dia benda-benda yang mematahkan hujah-hujah orang kafir ni ataupun seruan-seruan. Dan bila kita baca ayat-ayat dan dalam surah Al-Maidah ni yang start dengan kul ni, dia seolah-olah mengatakan renungkanlah siapa yang berkuasa sehingga terbit rasa cinta terhadap Allah. Kemudian hadapilah siapa saja yang meragukan keimanan ke atas keesaan Allah. Kita tengok contoh berapa ayat lah. Surah Al-An'am ayat 19. Kul ayyu syai'in akbaru syahadah. Kulillah syahidun baini wa bainakum. Katakanlah siapakah yang lebih kuat persaksiannya? Katakanlah Allah, dia yang menjadi saksi antara aku dan kamu. Kemudian ayat 63, katakanlah siapa yang dapat menyelamatkan kamu dari bencana di darat dan di laut. Jadi benda-benda ni dia tanya kepada orang-orang yang tak percaya Tuhan ni, siapa yang lebih kuat persaksian dia? Siapa yang dapat menyelamatkan kamu dari bencana darat dan laut? Ada sama lagi, katakanlah Allah menyelamatkan kamu dari bencana itu, dari segala kesusahan. Siapa yang menyelamatkan kamu dari bencana? Allah yang menyelamatkan kamu dari bencana. Katakanlah dia yang berkuasa mengirimkan azab kepadamu dari atas kamu dan dari bawah kamu. Dan ayat 71, katakanlah apakah kita akan menyeru selain daripada Allah, satu yang tidak dapat mendatangkan kemanfaatan kepada kita dan tidak pula mendatangkan kemudaratan kepada kita. Dan ayat-ayat yang start dengan kul ni, perumpamaan dia bagi tahu renungkan siapa yang berkuasa atas, siapa yang berkuasa atas dunia ni, siapa yang berkuasa atas alam semula jadi, alam semesta ni. Dan kemudian sebarkan pada orang yang tak yang dia kata ni, renungkan, kemudian bagi tahu. Dia sama macam apa yang kita sekarang tengah buat. Kita ikut surah, kita dapat tarbiyah semua, kemudian kita berdakwah. Itu kalau kita boleh tengok, itu salah satu benda yang surah Al-An'am beritahu lah. Tarbiyah, kemudian dakwah. Itu first. Second ni, ni tunjuk berapa penting lah dalam dakwah dan tarbiyah. Tarbiyah dulu lagi penting. So dia ceritakan tentang banyak cerita
hujah dalam ni banyak cerita hujah kepada orang yang tak percaya Tuhan kan. Itu salah satu bentuk tarbiyah, salah satu bentuk mengulik, menambahkan kefahaman akidah pada kita kan. Dan kemudian kita sampaikan kepada orang lain. Dan seterusnya. Dan yang terakhir untuk hari ini, dalam surah ni juga terdapat ayat-ayat yang bagaikan gelombang yang dahsyat. Contoh macam ayat ke kamu orang yang benar. Dan ni ayat ni start dengan kul. Allah tanya kepada ni suruh tanyakan kepada orang yang tak percaya Tuhan ni, kalau datang hari kiamat, kau nak panggil Tuhan selain Allah tak? Mana Tuhan kamu? Dia datang azab kepada kamu, mana Tuhan kamu? Kalau kamu betul orang yang benar. Itu salah satu bentuk ayat yang dahsyat lah. Kita tengok balik ayat, kita tengok lagi ayat ke-38. Dan tiadalah binatang-binatang yang ada di bumi dan burung-burung. Ayat ni dia menceritakan tentang kuasaan Allah lah. Satu pasal tentang burung-burung kan, itu obvious. Kemudian tak ada binatang yang di bumi dan di bumi dan burung-burung yang terbang kedua sayapnya melainkan umat yang berdusta ke Allah ni. Dia boleh terbang berlalu begitu saja. Allah boleh menghancurkan mereka macam tu je. Dia boleh lenyap macam tu je. Itu salah satu bukti Allah nak tunjukkan kekuasaan dia. Dan ada banyak lagi dalam surah Al-An'am ni. Aku minta maaf, aku tak sempat nak habiskan juzuk 7. Biji sikit. Tapi yang penting dia, kita tahu dalam surah Al-An'am ni dia ceritakan tentang hujah-hujah kepada orang kafir, orang yang tak percaya Allah, dan juga menceritakan tentang keesaan Allah. Jadi surah ni dan surah ni juga boleh ni lah, untuk kalau kita nak rasa menambahkan balik keimanan kan, nak merasai kekuasaan Allah, kita boleh baca dan tadabbur surah Al-An'am. InsyaAllah itu saja pada hari ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.